Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani bersama-sama saya Magdalena Depol dalam Berita Pagi Sabah edisi Jumaat 13 September 2024. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor menyambut baik kenaikan RM300 juta geran khas interim untuk tahun depan. Ia menjadikan jumlah geran khas bagi Sabah dan Sarawak masing-masing RM600 juta. Perkara itu diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 MTPMA 63 bilangan 1 tahun 2024 di Kota Kinabalu semalam. Ia turut dihadiri Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof dan Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Datuk Haji Ji dalam satu kenyataan berkata, Sabah mengalu-alukan pemberian khas interim RM600 juta itu sementara menunggu pemberian khas 40% hasil bersih negeri di bawah artikel 112C dan 112D Perlembagaan Persekutuan diselesaikan. Tambahan geran khas interim ini adalah satu pengiktirafan kepada keperluan pembangunan Sabah. Datuk Haji Ji turut merakamkan penghargaan atas penyelesaian isu-isu di bawah MA 63 termasuk penyerahan kuasa pengawal seliaan dalam pengurusan elektrik dan tenaga boleh diperbaharui kepada Sabah bermula awal tahun ini serta penurunan kuasa. Yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin dianugerahkan pangkat kehormat Laksamana Muda Maritim. Penganugerahan pangkat kehormat ini diadakan di Istana Seri Kinabalu. Pemakaian pangkat kehormat disempurnakan Timbalan Ketua Pengarah Logistik Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia, Laksamana Madya Maritim, Datuk Saiful Lizan Ibrahim dan Pengarah Bahagian Keselamatan dan Pengawasan Maritim Malaysia, Laksamana Muda Maritim, Datuk Muhammad Rosli Abdullah. Ketika ditemui media, Datuk Saiful berkata, penganugerahan pangkat kehormat itu pertama kali diberikan kepada pemimpin tertinggi negeri. Penghargaan Maritim Malaysia kepada TYT Tun sendiri dan juga Kerajaan Negeri Sabah yang sentiasa memberi perhatian dan sokongan kepada Maritim Malaysia dalam usaha kita memastikan perairan Negeri Sabah ini selamat. Harapan dan permintaan terhadap perkhidmatan awam semakin bertambah seiring peningkatan pendidikan dan pendapatan rakyat. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Samsul Azri Abu Bakar berkata, dalam usaha mereformasikan perkhidmatan awam, kemahiran kepimpinan penjawat awam perlu ditingkatkan bagi menghasilkan tata kelola yang baik dan merangsang produktiviti. Justru petunjuk prestasi utama KPI perlu ditetapkan bagi mengukur keberkesanan pelaksanaan program, memastikan kecekapan penyampaian perkhidmatan serta pematuhan terhadap tata kelola yang baik. Tan Sri Shamsul menyatakan demikian ketika menyampaikan amanat sempena Majlis Kepimpinan KSN bersama anggota Perkhidmatan Awam Persekutuan dan Negeri Sabah 2024 di Kota Kinabalu. Dalam pada itu, beliau mahu perkhidmatan awam lebih peka dengan keperluan semasa dan kehendak rakyat serta pihak berkepentingan. Ini termasuk menghasilkan inovasi dalam penyampaian perkhidmatan agar sesuai dengan keperluan dan perubahan persekitaran semasa. Bangunan baharu Hospital Tawau dijangka beroperasi sebelum penghujung tahun ini. Ia dilengkapi dengan pelbagai fasiliti antaranya pengimejan resonan magnetik MRI, unit kelecuran dan landasan untuk helikopter. Presiden Parti Harapan Rakyat Sabah, Harapan Rakyat Tan Sri Liu Yun Fa berkata, pengoperasian bangunan baharu hospital berkenaan bukan sahaja memberi manfaat kepada warga Tawau tetapi juga penduduk di pantai timur Sabah. Apa yang kita nampak kerajaan hospital pada hari ini ada satu hospital yang membanggakan orang Tawau. Jadi saya berterima kasih kepada Kementerian Kesihatan Malaysia dan JKR pada masa itu kerana merancangkan begitu banyak fasiliti hospital yang ada genap untuk rakyat kita. Beliau menyatakan demikian semasa melawat bangunan baharu Hospital Tawau. Tan Sri Liu berkata pihaknya akan mengemukakan cadangan kepada Kerajaan Negeri dan Kementerian Kesihatan bagi mewujudkan pusat rawatan jantung di daerah Tawau memandangkan banyak kes terpaksa dirujuk ke Kota Kinabalu. Beliau juga berharap penaiktarafan klinik dan fasiliti kesihatan di luar bandar dilakukan segera demi kemudahan rakyat.
Wakaf Tunai Majlis Ugama Islam Sabah MUIS bukan sahaja memberi manfaat kepada umat Islam, malah masyarakat bukan beragama Islam. Ia seiring matlamat pelaksanaan wakaf bertujuan menjaga keharmonian masyarakat tanpa mengira latar belakang. Sehubungan itu, Timbalan Yang di-Pertua MUIS Dato Malai Ali Malai Ahmad mahu kesedaran kepentingan berwakaf dipertingkat kerana mampu memperkasa ekonomi, pendidikan dan syariat Islam. Sesuai dengan teras perjuangan kita di Majlis Ugama Islam Sabah, yaitu menjaga keharmonian beragama. Wakaf ini bukan saja bagi umat Islam, tapi bermanfaat juga kepada kawan-kawan kita, saudara-saudara kita yang bukan beragama Islam. Beliau ditemui RTM dalam forum khas Malam Cinta Rasul, daerah Sandakan, di Masjid Wasatiyah Batu Sapi, Sandakan. Inilah salah satu program yang sering kita alu-alukan di Masjid Wasatiyah, di mana kita mengimarahkan masjid dan juga kita mengajar belia-belia ini untuk rajin ke masjid. Masjid Wasatiyah ini terkenal dengan banyak-banyak penceramah yang kita bawa dan alhamdulillah. Sempena forum ini, wakaf tunai MUIS diagihkan kepada beberapa masjid, sekolah, hospital dan pihak keselamatan terpilih serta penyerahan wakaf Al-Quran kepada pelajar tahfiz daripada Pertubuhan Rezeki Infak Malaysia. 7 memorandum persefahaman MOU ditandatangani dalam Kongres Kejuruteraan Sains dan Teknologi Dunia ESKON ke-8 tahun 2024. Antaranya MOU antara Universiti Teknologi Petronas UTP dan Yayasan Pembangunan Perumahan Sakan Arab Saudi, MOU BISIP Prenlad Asia serta MOU antara UTP dan Petro Horizon. Naib Chancellor UTP selaku pengerusi ESKON 2024, Profesor Dato' Insinyur Teknologis Muhammad Ibrahim Abdul Muttalib berkata, ia bertujuan memperkukuh kerjasama dengan rakan industri dan akademik dari seluruh dunia bagi memajukan inisiatif peralihan tenaga ke arah pelepasan karbon sifar bersih NZCE. A good platform to network, to meet and build relationship with new friends, and hopefully that will the relationship that they have fostered together will bring them far in terms of collaborating in a lot of research work or academic work. Beliau ditemui media selepas menyempurnakan majlis penutupan ESKON ke-8 tahun 2024 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Penganjuran ESKON ini antara platform terbaik perkongsian idea berkaitan kejuruteraan, sains dan teknologi dalam pelbagai lapangan termasuk penyelidikan. All these inputs when I will be carrying back, I have developed my research interest in various other domains. All those inputs will be very helpful for me to proceed into my field of interest ahead. To help the future generation to know what is sustainable in the engineering world. So we hope that they will come back and able to contribute to the state of Sabah. SK St. Mary Limbahau Papar dan SMK Agama Kota Kinabalu dinobatkan Johan bagi anugerah skrip terbaik sekolah rendah dan menengah sempena pertandingan bicara berirama peringkat negeri Sabah 2024 yang berlangsung di SJKC UIN Keningau. Kedua-dua sekolah ini juga dinobatkan juara bagi kategori bicara berirama sekolah rendah dan menengah. Kemenangan ini melayakkan sekolah berkenaan mewakili Sabah ke pertandingan bicara berirama peringkat kebangsaan di Perak Oktober depan. Sementara itu, anugerah konduktor terbaik sekolah rendah pula dimenangi SK Taman Rimba Sandakan, manakala bagi sekolah menengah sekali lagi dimenangi SMK Agama Kota Kinabalu. Kesemua pemenang menerima piala dan sijil yang disampaikan Adun Bingkur, Dato' Robert Tawik yang juga pembantu Menteri Kerja Raya. Harapan kami pada pertandingan bicara berirama peringkat kebangsaan nanti, kami boleh menang lagi dan seterusnya akan mengharumkan nama negeri Sabah. Kejuaraan kali ini mungkin kami tengok, mungkin sekolah lain pun boleh tahanlah. Kami fikir kami dah boleh sudah, tapi hanya dengan berbekalkan doa dan tawakal, usaha juga. Pertandingan ini disertai 20 sekolah rendah dan 17 sekolah menengah melibatkan 21 pejabat pendidikan daerah seluruh negeri. Baik, sekian paparan berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka.